Hai, pada video kali ini saya nak ajar kamu semua cara baling kad. Gunakan dua jari untuk memegang kad. Pastikan dua jari memegang pada bucu kad. Tidak boleh pegang kad secara tegak dan tidak boleh pemegang kad sehingga bucu terkeluar. Sekarang kamu semua memegang kad mengikut video yang ditunjukkan. Pegang kad seperti langkah 1 tadi. Lipat tangan sehingga kad masuk ke dalam. Tidak boleh dipegang secara tegak. Kad dipegang mengikut langkah 1 dan langkah 2. Jangan lempar kad secara tegak di hadapan dan jangan lempar kad tegak ke tepi. Pastikan kad dialihkan posisi ke tepi. Dari tegak ke atas dialihkan ke tepi. Ini gambaran dari belakang langkah 3. Seperti yang ditunjukkan, posisi dari atas terus dialihkan ke tepi. Ini juga gambaran dari tepi langkah 3. Pastikan seluruh tangan bergerak dan tangan diarahkan tegak ke hadapan. Langkah 4, pastikan kamu semua sudah betul mengikuti langkah 1, langkah 2 dan langkah 3. Langkah 4 bertujuan untuk melempar kad jarak jauh dan ke atas. Posisi bahu yang memegang kad digerakkan ke belakang dan ke depan. Ini contoh dari langkah 4. Melempar kad ke atas. Tinggi ke atas. Sini. Wow. Kita nampak dia terbang. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
exaggerated, that's what you Cantik. assume. Cantik. Wah, terdekat. The story's Tarik, over tarik, now, I tarik. must Tarik. conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all, standing tall. Fear I've weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it in a sense, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Okey, itu saja tutorial dari saya. Semoga bermanfaat.